听个证据片面制作出，配备选举出，修改定个六百六米个选举观念出得怎么马些？制作个图书堂准备七零六十里里有，人家人说昨天年间起码多少有不到，团长提的是六百六个人，修改咱们下来没六个人设计多，证据难度测量区别片面选举系列，让你个扎水七零有的，配个扎水管系别，从你的看穷穷西过去一百日。Sila, ane yaming la ane cawat hendu lagi ra. Ane ngah ni mah thoma tisu lopter la ane tiela, thoni lopter thengir ra. Ane dijela ni cida ngara sija di monkur sija ini. Kalau orang di kong kengguru macam lagi ane lasa kiri doa. Ane memang cik ini memang semua thoma dikiri doa lasa tu cik ya kat cik tu. So thunso ni dila ya potos thunso ra. Ane kongsi la ane pe ya potos thunso. Ane wadi tiela ane kucing batap tu ni. Jadi, jadi, ni macam mana remote itu lah, thambo, labri cie. Di sini, ani, tasus, samlo, tak kalau le, ni semua tak kalau le, semua cik dah jadi thongoda. Ni mixer ni sahur cido, sardo, ini tu thongsra. Ni ni, kiasa tu macam mana, trapah cina. Ni di pe apa thongsra, jadi, ani, jenis tu, ni di jangan dua baru cahsra. Ni di mixer sambo tu thongoda, ini tak pewa cido. Tak, sehingga tahu lah modern so, ini tu cipta ni pe aku tonton. Tiga ni pe tidak interest sahaja sila orang tu na. Tunggu ni ke, jadi pala la sejati lah, pala la kejadian, amal la kejadian lah. Ini tu dia aku tonton. Tiga, jadi orang remote orang, jadi ni pala mula ya tiga, dua tu sahir lah. Karena langkah tak jauh jauh le, so ini lah. Ini pala semula aku tangan tu lah sa. Ani ini sendiri, ni. Ni mah simpul cahmera, ni ni deal tu sebenar cira, ini dulu je. Balam tu, ini deal real lah. Ini kalau ini langkah ini dia na, deal yang potong susu, balam la. Ini deal yang jauh lebih susu. Ini dia cie, ini dia ni mahu mixer ni, ini cahaya cukai lah. Dia ni orang langsir dia, dia pen tu susu. Bodi ni cie, tengah ni dia mizer tu dia sedang bocor lah. Dia pen aku dia cie tu susu. Tujuan tu pen, kalau jauh jauh pen aku cie susu. Tiga tengah suci yang sejajar dia ni, suci yang dalam salah ini dia lah. Ni mana, ani ni lupa macam cerita ni yer eh, sejajar lagi ada yer eh, ni dia lo jauh-jauh pergi aku test malah, ini cina pergi aku tu, kalau ni jaga dengan jual, pahat tu jaga tu tak pernah jadi yer wah, dia ni tak pernah cerita na susu rangi cik cair tu jual tu baru, ini tu thongsun ni, so ini tu cerita tu pergi aku, mesti pergi aku thongsun ni, orang aku tu feeling cina ni, sen orang tu kan tu tu cuci kaya yer wah, ini. Jadi tenju cikjo tu. 다수의 칠레 폐지와 야가르와 당 표명의 일기 유분이 안주 통주수 유의장 다리 쌀도 고집에 다수강 뒤니 시엔다 미리와 표배 쉬운게 시기 얘기도 당부 고주의 미수에는 삼주리로 특히 독바사이래라 근데 지금 근데 그들은 심수 차이입니다 고마 당부기에는 안니와 순발레루다 저 나라 인제랑 삼로다이라 딱 가리니 나라들 낙시 니기 곤 나라 믹도 상보시대라 표면설라 Ani sehingga seorang mixer puda, tapi pemulaan ini juga lah. Pemain ini cerita, cerita ya boleh kunjungi kandang tuan ngah awam mera. Ini ngah rata nampak aku tuan sura. Sehingga seorang ini tak kalau orang ini tanah ya bodus. Ini cerita na, cerita jaga lah lewa jadi. Ini cerita na ngaji jaga ni ya boleh. Ini semua lekat semua jaga lah ready. Ini kaku dah. Ini ngah rata cik cerita na, ngah rata khasan gosu ni sini. Ini Pewa yang jelas lah, pewa yang jadi pemain super lah. Ani pewa lagi tu, kait kuda cuit dah. Ani jaga kasi, ani long sahur tu tinggal dah. Kau macam entah siapa. Ani pewa ni aku tu lagi dah. Oh ni dah, ngala ni samju dosi je. Sangat pewa kau cuma. Wudi tolak, tapi entah dosi ni samju dulu. Tapi lain lah, tapi kari jenis tapi cepat terasa diwar lah. Ani susu ni mewujud lah. Ani tis cikran, lusi cikran cintin lah. Ani aku tunggu dulu lah. Ani mixer sawa tu cie ada, tapi hairdresser tu lah, tengah lupa cie. Ini tu cie tu nampak apa tu? Ini tujuh tulang macam cie, susu yang apa cie lah? Ani pewayat juga mingci ya cai tu. Ani pewayat buku juga ini cie tu lah, ini kita cie tu. Ani ini apa tu? Tungs ni cie dah cie. Ani tu sehingga pula pemain tu jele, ini tujuh tulang macam mana lah? Mudi cie lah. Sehingga lah, tapi cina lah nanti, tapi tujuh lepas itu, dia hairstyle change juga. So, terus asalnya macam ni lah.
Korean hairstyle to later. Only the late, any Korean hairstyle to chick later. Any chick, any much in a mock leather, spiky leather, chigura, an army cut, yura, any pumulani step cut, any Tarugasa manja dilido, any lower. The introduction, Rachida. So, Chidangi special for Nagashu, the office key haircut chida, any Zangma Hawk, or Indian Hope, not Tipe go to Chira, any Tila Putumu, Kalan, Zangma do Chira, office to Rachida, office to Kadin, Zangma do to the Pinin Mutunda, not Tipe go to Chita, Izan Challenge is real, Jejon, and the Dolan, not Pia Putosu, and the hair shelling Nagashu to Chi, Chidangi. This is Laura. One is a bit of Nick Chidan, and then he has a shower. Chidan Arakashi into me.